Pembukaan Pusat Computer Based Test Center CBT di Universiti Sains Malaysia USM akan memberi manfaat besar kepada komuniti setempat. Pusat itu akan menjadi pusat transformasi utama kepada semua institusi pengajian awam dan swasta, terutama di wilayah utara. Menerusi CBT at USM, universiti itu bekerjasama dengan U Science Holding Sdn Bhd dan Educational Testing Service ETS yang berpangkalan di Amerika Syarikat untuk menyediakan kemudahan ujian bahasa Inggeris sebagai bahasa asing berasaskan internet. Di mana USM sekali lagi menunjukkan komitmen kami kepada komuniti, utamanya Malaysia dari bahagian utara Malaysia dengan punya CBT at USM, Computer-Based Test. Beliau yakin pencapaian itu akan membantu usaha menarik lebih ramai pelajar antarabangsa melanjutkan pengajian ke USM. Sehingga kini USM mempunyai hampir 6,000 pelajar dari luar negara.